Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Syukur kepada Allah kerana kita dapat bersama depan pagi ini Yang memohon Timbalan Perdana Menteri Ladies and Gentlemen Dunia telah melihat Bagaimana peradaban pertama manusia Mesopotamia dibangunkan. Terdapat The Hanging Garden yang merupakan tujuh salah satu di antara tujuh perkara ajaib di dunia. Mesopotamia akhirnya ranap. Serangan Mongol, peperangan dibangunkan kota Baghdad. Baghdad akhir-akhir ini juga hancur kerana mendapat serangan daripada tentera berikat atau tentera Amerika Baghdad dibangunkan semula persoalan yang saya nak tanya tuan-tuan adakah Mesopotamia Baghdad dan kota-kota yang dibangunkan itu ada orang ada akta pembangunan bandar mereka jawabnya tak ada persoalan yang kedua saya nak tanya diri saya dan tuan-tuan dan publik yang mendengar. Kita buat akta kerana ada perkara yang kita nak baiki. Kita buat akta pencegahan dadah kerana ada masalah dadah. Kita buat akta keselamatan dalam negeri kerana kita ada ancaman negeri, ancaman keselamatan. Kita buat ura, ada ancaman apa? Ada penyakit apa? Sakit jantung tak boleh belah lutut. Ada tak penyakit ini? Jawabnya ada. Datuk Seri Jo telah menggariskan. Banyak permasalahan yang telah berlaku. Termasuk di pantai timur. Pembangunan-pembangunan yang dibuat oleh pemaju ini gagal. Di tebing sungai Kelantan, atas Paloh. Di Kuala Lumpur disebut tadi Plaza Rakyat dan banyak tempat di Johor dan mana-mana. Tapi tidak ada akta yang boleh mengawalnya. Therefore, we need one akta yang boleh mengawal pembangunan kesejahteraan bandar. Tetapi pembangunan bandar tidak hanya berarti bangunan buruk, roboh, buat baru. No. Pembangunan bandar mesti melibatkan kesejahteraan rakyat, sustainability, kesejahteraan rakyat yang menyeluruh. Kalau kita tengok flat yang ada hari ini, parking pun tak ada tak cukup nak masuk lori sampah tak boleh nak masuk ambulan tak boleh nak masuk fire brigade belum tentu boleh public amenity tak ada public transport tak ada bus service tak ada itu dulu yang harusnya kita sertakan apakah ianya disebut dalam urai ini tidak cadangan pembangunan bandar baru yang disebut dalam urai ini Sebenarnya tidak menggariskan perkara-perkara tersebut, tidak ada definasi yang jelas mengenai kesejahteraan, mengenai pembangunan semula, mengenai kehidupan manusia di situ. Kalau di Kelantan, di Pantai Timur, tak ada public recreational park, tak ada tempat riadah, tak ada tempat kanak-kanak ataupun duduk bandar ini untuk pergi berkreasi sehingga akhirnya ramai orang Kelantan di mana mereka berkasih? di airport, pergi tengok kapal terbang turun bawa kanak-kanak petang pergi ke airport tengok kapal terbang turun, sebab apa? sebab tak ada public recreational di Kuala Lumpur ada, tak cukup tapi kalau kita pergi kota-kota besar London, New York, Ireland even di South America mereka ada park yang besar, recreational park ini yang harus dibuat dulu oleh orang ini URA in the present form sebenarnya tidak boleh diterima. Sebab kita sudah ada Akta Hak Milik Strata, Akta 318, Akta Pengurusan Strata, Akta 757, Kanun Tanah Negara, Akta Pengambilan Tanah 1960 yang perlu diperbaiki. Datuk Seri Jo sebut tadi. Ada tiga bahagian. Satu, pengambilan untuk public. Okey, tak ada masalah nak buat sekolah, nak buat masjid. Public amenity nak buat. Tension arti, Nak buat jalan. Tak ada masalah. Tapi the second part or the third part. Pengambilan tanah untuk residential. Yang dibina pada tahun 1990. Pada masa itu tujuannya nak bina rumah kos rendah. Akhirnya syarikat YTR jadi kaya raya kerana program tersebut. Tak apa. Kos rendah. But now, bahagian yang akhir itu telah disalahgunakan. Itu yang berlaku di Sungai Baru. Dan dia bukan ambil hanya bahagian yang wajar sahaja. Bahagian yang pastinya menguntungkan mereka. Kemudiannya bayaran pempasan adalah sangat-sangat lemah. Bayaran pempasan hanya dikira dengan harga tanah. Perkara-perkara lain tidak diambil kira. Contoh, kalau dia duduk di kampung baru, dia tengok view KLCC. Apakah itu tidak dibayar? Kalau kita duduk dalam apartmen yang nampak biru itu lebih mahal daripada yang tak nampak biru. Di Mekah pun kita bayar harga mahal untuk kambah biru. Yang kedua, haram biru. Yang tak ada harganya ialah yang haram tak ada biru. Itu murah lah. Tapi dalam pembahagian pembayaran yang dibuat hari ini, tidak setimpal. Dan kuasa mutlak yang ada dalam akta pengambilan tanah ini penerima, rakyat, mangsa hanya boleh agi on harga, kuasanya cukup besar kalau mahkamah kata 980 ribu walaupun harga tanahnya, view-nya kedudukannya, environment-nya sejarahnya, hereditary-nya yang ada situ, harganya 2 juta dia hanya dibayar 980 ribu dia cannot fight ini disebut, maknanya akta pengambilan tanah tahun 1960 akta 56, perlu dibaiki supaya tidak ada pengalahgunaan kuasa apa lagi akta? Akta perancangan bandar. Itu pun perlu dibaiki. Akta jalan, tarik dan bangunan. Akta pemajuan perumahan dan kawalan pemaju ni. Semua ni sebenarnya dah ada. Tapi oleh kerana tidak disatukan dan tidak dinyatakan dengan jelas dalam ura ini, sepatutnya ura yang nak dibentangkan ini menyatakan dengan jelas. Tetapi ia memberi kuasa yang sangat besar kepada menteri. Menteri boleh memilih mana-mana kawasan Kalau menteri wilayah Mana-mana kawasan dalam wilayah persekutuan Untuk diisytiharkan sebagai kawasan pembangunan bandar Anywhere Anytime Ahli jatang kuasa eksekutif dia ada 13 13 ini 7 dilantik oleh menteri Siapa nak lawan menteri? Datuk Seri Sila Gulung Penggulungannya mudah in this present form of aura ianya tidak boleh dilaksanakan ia memerlukan masa yang panjang untuk diubah dibaiki terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh